Pernah tak anda terfikir macam mana sebenarnya Malaysia terbentuk? Maksud saya, macam mana wilayah-wilayah yang berbeza ni boleh jadi satu negara? Ha, ini bukan sekadar cerita tanda tangan atas kertas tau. Ini adalah kisah yang penuh dengan strategi, krisis dan juga cita-cita besar. Okey, soalan utamanya. Macam mana empat entiti yang berbeza, Tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak, boleh duduk sekali dan membentuk sebuah negara? Jawapannya, ah, yang tu tak simple. Ia gabungan antara ancaman keselamatan yang serius, percaturan politik yang bijak dan impian besar untuk merdeka. Idea nak tubuhkan Malaysia ni bukan macam petik Swiss terus jadi tau. Sebenarnya orang dah lama bincangkan pasal ni. Benih-benih untuk penyatuan ni dah disemai berdekat-dekat lamanya, jauh sebelum tahun 1963 lagi. Cuba kita tengok, sejak tahun 1887 lagi dah ada orang British cadangkan pasal penggabungan ni. Lepas tu ada pula idea Melayu Raya. Jadi bila Tunku Abdul Rahman buat cadangan rasmi pada tahun 1961, ia sebenarnya adalah kemuncak kepada perbincangan yang dah berjalan lebih 70 tahun. Bayangkan impian yang dah lama tersimpan. Okey, soalan logik kan? Kalau idea ni dah lama, kenapa tiba-tiba je awal tahun 60-an tu jadi urgent sangat? Nah, sebabnya ada empat masalah besar yang perlukan penyelesaian segera. Boleh dikatakan masa tu keadaan dah kritikal. Inilah empat faktor utamanya. Ini bukan lagi soal wah bestnya kalau kita bersatu. Tak, ia dah jadi satu keperluan mendesak. Satu untuk keselamatan, dua untuk seimbangkan komposisi kaum, tiga untuk cepatkan kemerdekaan dan empat untuk majukan ekonomi bersama-sama. Okey, ancaman komunis ni bukan cerita dongeng ya. Ia betul-betul berlaku, terutamanya di Singapura dan Sarawak pemimpin tanah melayu yang dah ada pengalaman pahit lawan komunis masa darurat nampak penyatuan ni macam satu benteng pertahanan kalau tak buat macam ni ideologi komunis mungkin boleh merebak ke seluruh rantau yang ni pula satu percaturan demografi yang sangat bijak. Cuba bayangkan, kalau tanah Melayu gabung dengan Singapura sahaja, komposisi kaum akan jadi tak seimbang. Jadi, macam mana nak selesaikan? Ha, dengan membawa masuk Sabah dan Sarawak yang ada pelbagai kaum bumi putera, ia mewujudkan satu keseimbangan baru. Bagi Sabah, Sarawak dan Singapura pula, ini macam satu golden ticket. Ingat, masa ni mereka masih di bawah pemerintahan British. Jadi dengan menyertai Malaya yang dah merdeka, ia adalah jalan pintas untuk mereka capai kemerdekaan dan perintah negara sendiri. Kalau nak tunggu satu-satu mungkin lambat lagi. Jadi, kita dah tahu kenapa ia perlu berlaku. Sekarang persoalannya macam mana? Macam mana nak tukarkan idea besar ni jadi sebuah negara yang betul-betul wujud? Nah, prosesnya memerlukan langkah-langkah yang sangat teliti dan strategik dan prosesnya berjalan dengan sangat pantas tau. Mula-mula mereka tubuh jawatan kuasa untuk pergi jelaskan dan yakinkan orang ramai. Lepas tu mereka hantar Suruhanjaya Kobol untuk tanya sendiri pendapat rakyat di Sabah dan Sarawak. Sambil-sambil tu dah ada yang mula draft perlembagaan. Semua ni membawa kita ke detik bersejarah penandatanganan perjanjian Malaysia. Hasil tinjauan Suruhanjaya Kobol ni memang sangat-sangat penting. Keputusannya Dua per tiga penduduk di Sabah dan Sarawak bersetuju dengan pembentukan Malaysia. Ini bukan angka yang kecil. Ini bermakna projek Malaysia ni ada mandat rakyat. Ia bukan keputusan pemimpin semata-mata, tapi disokong oleh majoriti. Sudah tentu, setiap cerita hebat mesti ada watak-watak utamanya kan? Sama juga dengan kisah pembentukan Malaysia. Ia takkan terjadi tanpa pemimpin-pemimpin berwawasan yang menjadi arkitek di sebalik semua ni. Jom kita kenal sikit siapa mereka. Di barisan hadapan, semestinya bapa Malaysia kita, Tunku Abdul Rahman. Dialah kapten kapal. Bukan setakat bagi idea, tapi dialah yang kerja keras siang malam untuk pastikan intian Malaysia ni betul-betul menjadi kenyataan. Dari Singapura pula, kita ada Lee Kuan Yew. Beliau seorang yang sangat pragmatik. Dia nampak Malaysia ni sebagai satu penyelesaian dua dalam satu. Satu, Singapura dapat merdeka, dua, pengaruh komunis yang kuat kat sana dapat dibendung. Satu langkah yang sangat strategik. Dan kita tak boleh langsung lupa peranan pemimpin dari Sabah dan Sarawak. Tokoh macam Donald Stevens dari Sabah, contohnya. Mereka ni ibarat pengawal. Mereka pastikan suara orang Borneo didengar, hak-hak unit mereka terjamin dalam persekutuan baru. Mereka lah yang pastikan ini adalah satu perkongsian yang adil, bukan satu pengambilan alihan. Papi, jangan ingat semuanya lancar. Jalan nak bina negara ni bukan macam leburaya. raya. Banyak sangat halangannya. Ia dipenuhi dengan tentangan yang hebat, bukan sahaja dari dalam, tapi yang paling besar dari luar sempadan. Tentangan paling hebat datang dari jiran kita sendiri, Indonesia. Mereka lancarkan dasar yang dipanggil konfrontasi. Bagi mereka, pembentukan Malaysia ni adalah satu bentuk penjajahan baru dan satu ancaman. Dan mereka bukan satu-satunya yang menentang. ya. Cuba anda bayangkan situasi ini. Negara baru nak lahir, tapi dah kena tekan kiri-kanan. Indonesia isytihar konfrontasi dengan slogan Ganyang Malaysia. Filipina pula pada masa yang sama tuntut hak ke atas Sabah. Tekanan diplomatik dan keselamatan masa itu memang luar biasa. Walaupun dengan semua tekanan dan tentangan ini, para pemimpin kita tak goyah sikit pun. Mereka tak berganjak. Mereka terus marah, fokus pada matlamat akhir untuk merealisasikan impian sebuah negara yang baharu. Dan akhirnya, sampailah kita ke dua detik penentuan. Pada 9 Julai 1963, perjanjian bersejarah itu ditandatangani di London. Dan hanya lebih kurang dua bulan kemudian, pada 16 September 1963, pemasyuran Malaysia dibacakan. Dan pada saat itulah, lahirlah secara rasminya sebuah negara bernama Malaysia. Tapi, ada sedikit nota tambahan yang penting. Kesatuan asal ni tak kekal seperti yang dirancang. Brunei pada saat-saat akhir memilih untuk tidak menyertai dan seperti yang kita tahu, Singapura berpisah dari Malaysia pada tahun 1965. Ini menunjukkan betapa rumitnya sebenarnya proses pembinaan negara. Tapi pada hari bersejarah itu, di tengah-tengah lautan manusia, Perdana Menteri Pertama kita, Tunku Abdul Rahman, mengisytiharkan kelahiran Malaysia dengan laungan keramat Merdeka sebanyak tujuh kali satu laungan yang berkema menandakan satu permulaan yang baharu untuk kita semua. Jadi, kisah pembentukan Malaysia ini sebenarnya adalah satu kajian kes yang luar biasa tentang strategi, rundingan dan cara bertindak balas terhadap krisis. Dan ia tinggalkan kita dengan satu persoalan besar untuk difikirkan. Dalam dunia yang penuh dengan perbezaan, apakah sebenarnya resepi untuk membina perpaduan daripada kepelbagaian? Fikir-fikirkan.